Selamat berjumpa lagi kepada para hadirin, kepada subscriber saya, viewer, peminat, anak-anak buah. Saya berasa sangat gembira sebab dapat menjawab banyak soalan setakat ini. Soalan-soalan yang dikemukakan oleh para subscriber di YouTube saya. Tetapi agak duka cita juga sebab ada banyak lagi yang belum saya jawab. Saya boleh kata setiap hari pun ada orang yang bertanya-tanya. Jadi saya cubalah. Kalau boleh, bolehlah. Kalau tidak dapat, maka apa boleh buat? Ya? Baiklah. Ini WhatsApp saya 019 7878 299. Ini WhatsApp saya. Sila WhatsApp kepada saya sekarang jikalau kamu ingin membeli buku saya. Buku saya yang ditulis akibat permintaan dari segelintir peminat saya atau subscriber saya, dan saya sendiri ingin membuat buku kerana biasanya ke kedai buku jarang sekali kita nampak atau kita dapat membeli buku grammar English. Kalau ada pun banyak penerangan dan gambar-gambar, tetapi soalan sedikit sahaja. Bagi saya, jikalau ingin English baik, mesti buat banyak latihan. Seberapa yang kita boleh. Sebab itu buku saya ada 1384 soalan dan dilengkapkan dengan jawapan dan keterangan atau penerangan, dan dia mengikut bab-bab yang tertentu. Dikatakan topikal, mengikut topik. Dan oleh kerana buku ini kita katakan untuk belajar sendiri, self study. Jadi saya pun berasa kadang-kadang kita beli buku separuh jalan kita berhentilah, tidak buat lagi. Mengapa? Sebab kita di separuh jalan kita sudah tidak dapat membuat lagi atau tidak ada motivasi kerana semakin tidak faham. Biasanya bab yang pertama paling senang, 10 minit habis. Tapi sampai ke bab yang ke-15, nah, kena fikir tetapi tidak ada jawapan. Ya, buku saya ada jawapan, tetapi kamu tidak tahu mengapa jawapan sedemikian, mengapa begini, mengapa begitu. So saya tidak mau hal ini berlaku di mana projek tergendala. Sebab itu, apabila buku semua saya sudah hantar ke rumah masing-masing, maka saya akan muat naik video-video mengikut buku saya dari bab 1 hingga bab yang terakhir, di mana dalam setiap video saya akan buat penerangan sejelas mungkin, dan saya akan bincangkan jawapan dengan kamu. Maka kamu akan lebih memahami, pemahaman kamu akan lebih mendalam, dan kamu akan semakin suka bahasa Inggris, bahasa internasional. Oke, baik. Sekarang saya ke bab 131. Okay, lesson 131. Nombor 1, nombor 2. Ditanya oleh 2 orang yang berlainan subscriber, tetapi saya kumpulkan menjadi satu bab. Kalau saya satu-satu jawab mungkin akan menggunakan masa yang sangat lama. Dan saya bimbang tidak cukup masa untuk membuat penerangan buku saya jikalau saya tumpukan perhatian kepada ini. Seorang pelajar atau orang dewasa bekerja, dia tanya saya, dia cakap discuss about. Bolehkah cakap discuss about? Membincangkan tentang. Lagi seorang return back, memulangkan kembali. Kamu boleh lihat di papan putih, saya terus salah.
Saya tak payah fikir, saya tidak mau timbang. Salah, sangat salah dari segi nahu. Discuss maksudnya talk about. Jadi bagaimanalah seseorang itu boleh kata discuss about? Maksudnya membincangkan tentang bahasa Malaysia, bahasa Melayu. Kita pun tidak boleh cakap membincangkan tentang. Kalau ada kan, tidak ada tentang. Kita membincangkan sesuatu. Tidak, kita tidak cakap membincangkan tentang sesuatu. Tidak ada. Kan itu tentang. Sama. Nahu, tata bahasa. English. Discuss about sangat salah. Discuss about maksudnya talk about. Dua kali about, bagaimanalah. Bolehkah? Contoh, I sit on the chair, bolehkah? I live in Malaysia. I live in Malaysia. I live in Malaysia. Mana boleh? I go to school. Mana boleh? Sama juga. Satu kali saja. Jadi discuss about salah. Discuss about maksudnya talk about. Tak boleh terima langsung, tak boleh. So contoh saya beri beberapa. We want to discuss about the problems in our company. Salah. Kamu sudah tahu mengapa? Discuss tidak ada about. Jawaban yang tepat, I want to discuss the problems in our company. Barulah betul. Company, okay, tidak apa. They discuss about their project. Kamu tahu salah. Sepatutnya they discuss their project. I want to discuss about our plans with him. Betulkah salah? Salah. Selepas discuss, tidak ada about. Jawaban yang tepat, I will discuss our plans with him. Okay? Dan kalau kamu tengok ayat saya, mungkin kamu akan ingat kembali berapa kali kamu pernah dengar ayat-ayat ini. Saya sendiri kerap, selalu saya dengar orang cakap dan tulis discuss about. Kita tidak takut kalau kamu membuat ucapan, tetapi ada masa untuk menyediakan ucapan kamu secara tulis. Bagaimana kalau impromptu? Impromptu maksudnya kamu dipanggil serta-merta memberi pendirian atau serta-merta mengadakan suatu mesyuarat kecil atau perbincangan yang kecil. Kemudian kamu terus berdiri dan cakap, I want to discuss about. Orang yang dengar, kalau dia lebih lemah tidak apa, kalau dia lebih pandai, apakah pikirannya, kenapa dia cakap begitu? Memang orang ini menggunakan tata bahasa yang salah, yang tidak boleh diterima dalam penulisan. Sebab penulisan itu adalah markah. Markah kamu datang dari penulisan. Percakapan kita boleh kata, okay, kamu dapat grade A, grade B. Tetapi saya tidak boleh cakap, percakapan kamu atau pertuturan kamu dapat 51 markah. Tetapi penulisan saya boleh beri 51. Sebab saya gradekan penulisan dari segi persembahan, dari segi nahu, dari segi struktur ayat, dari segi isi. Tapi cakap tak boleh. So kalau kamu cakap masih okey, tapi kalau tulis tak boleh. Kalau peperiksaan pasti salah. Mustahil kamu boleh dapat betul. Kalau kamu cakap discuss about, mustahil boleh dapat betul. Okey? Jadi kamu mesti perbaikilah, lebih pandailah, lebih baik begitu. Cubalah, cuba. Dan ini written, mengikut ayat. Sebenarnya kedua-dua orang ini dia tulis ayat, tetapi saya hanya petik dua perkataan lah. Sebab depan dan belakang pun tidak ada banyak, ada kesalahan. So di sini mengikut ayat penanya, maksud dia ialah pulangkan sesuatu yang dipinjam kepada seseorang dan bukan pulang ke rumah.
Oke, bukan pulang ke kampung, bukan itu pun pakai return juga. Return maksudnya give back, kembalikan. Sebab itu kita tak boleh cakap return back. Kalau return back maksudnya give back. Tengok bayangkan, seperti tadi saya cakap, I sit on the chair, I live in Malaysia. Tak boleh, salah. Sama juga. So contohnya, he will return back the money to me, salah. Kamu sudah tahu mengapa salah, betul? Return back maksudnya give back, tak boleh. Jadi jawapan yang tepat, he will return the money to me. He will return the money back to me. Sama juga, hanya dia pisahkan return, kemudian di tengah-tengah diselitkan dua perkataan baru back. Sama juga. Jawabannya, kalau saya terjemah kepada bahasa Malaysia, sama juga. Dia akan pulangkan kembali duit kembali kepada saya, dua kali kembali. Salah. Jawaban yang tepat, he will return the money to me. Tidak ada back lagi. Can you return the pen back to me? Sama juga, return back the pen to me, salah. Sepatutnya, can you return the pen to me? Kalau digunakan sebagai soalan, can you return my pen back? Oh, sama juga, return dan back pisahkan tapi maksudnya sama. Pulangkan kembali dua kali. Can you give back my pen back? Saya salah, ha? Jadi can you return the pen to me? Paling tepat. Ini paling bagus, jawaban yang paling bagus. Oke, saya harap kamu memahami apa yang saya telah mengajar dan tidak akan membuat kesalahan waktu menggunakan discuss. Jangan kamu tulis about. Waktu kamu gunakan pulangkan sesuatu, memulangkan sesuatu, jangan gunakan back. Sebab return maksudnya give back. Oke? So setakat ini sahaja. Saya harap kamu memahami dan suka akan video saya. Jadi jikalau suka, jangan lupa like, share dan subscribe. Sekian, terima kasih.